Pembinaan Rumah Impian Bangsa Johor RIBJ dapat membantu rakyat negeri itu dalam keperluan mendesak untuk memiliki rumah buat masa kini. Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Sultan Ibrahim Johor, Fadli Sufian Laili berkata, ia terbukti apabila lebih 350,000 permohonan rumah diterima pada tahun lalu. Kita tak katakan sebagai lompang, tapi kita memberikan alternatif. Alternatif kepada skim yang sedia ada oleh kerajaan negeri atau kerajaan persekutuan. Sebab pihak kerajaan juga ada sediakan konsep-konsep dan juga pembangunan-pembangunan yang boleh membantu golongan M40 dan B40. Tapi Yayasan Sultan Johor memberikan alternatif yang berbeza kepada rakyat negeri Johor khususnya untuk mendapatkan rumah yang berkualiti dan juga sesuai untuk didiami. Fadli turut memberi jaminan pemilihan RIBJ akan dilakukan secara telus sekurang-kurangnya melalui 3 tapisan termasuk pemilihan daripada Pengarah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Dalam pada itu, rakyat Johor melihat RIBJ berita baik buat mereka dan mengharapkan pemilihan bakal pemilik dibuat secara telus. Projek RIBJ pertama dijangka siap akhir tahun depan di kawasan Majidi Baru melibatkan 320 unit rumah, manakala pembinaan 488 unit lagi akan siap sepenuhnya 2 tahun lagi di kawasan Dato' On. Permohonan yang melepasi saringan akan dimaklumkan di tapak projek Bandar Dato' On pada 21 November ini. Seorang pemilik syarikat perkakas mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Johor Baru atas tuduhan memberi suapan kepada penjawat awam Oktober tahun lalu. Tertuduh Goh Lian Chuap, 58 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa dalam bahasa Melayu di hadapan hakim, Jalani Abdul Rahman. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa secara rasuah memberi suapan RM1,000 kepada seorang penguat kuasa Majlis Pembandaran Keluang, MPK. Suapan itu merupakan dorongan kepada penjawat awam itu untuk membatalkan 2 kompaun yang telah dikeluarkan anggota MPK. Dia didakwa melakukan kesalahan di Pejabat Jabatan Penguatkuasaan dan Keselamatan MPK dekat Keluang pada pukul 10.30 pagi 4 Oktober tahun lalu. Beliau didakwa melakukan kesalahan di bawah Seksyen 17 dalam kurungan B, Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta yang sama. Ia membawa kepada hukuman penjara selama tempoh tidak lebih 20 tahun dan denda tidak kurang RM10,000 atau 5 kali ganda nilai suapan jika sabit kesalahan.